Salam sejahtera Malaysia. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Kita jaga kita. Cintai Malaysiaku. Kedaulatan Malaysia perlu dijamin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Siaplah Najib Razak kali ini. Inilah salinan. Salinan laporan polis. Saya kongsikan kepada kamu isi salinan laporan polis yang telah dibuat oleh Rafizi dan juga ramai orang yang bakal membuat laporan polis ini berkenaan dengan isu kecuaian Najib Razak ketika dia menjadi Perdana Menteri Malaysia sehingga menyebabkan kedaulatan negara Malaysia kini terancam kerana kes rampasan aset daripada waris Sultan Sulu. Begini isi laporan polis tersebut. Pertama, tarikh Selasa 19 Julai 2022 iaitu hari ini. Hari Selasa dipilih untuk mengingatkan Najib janjinya untuk menyaman Wall Street Journal mengenai skandal 1MDB pada hari Selasa, tapi tidak berlaku. Macam mana boleh mau jadi berlaku sebab benda tu betul. Okey, tempat balai polis di seluruh negara Malaysia. Oh yo, seluruh negara Malaysia tu. Oh, berapa banyak lah. Penyertaan pemimpin keadilan semua peringkat di seluruh negara. Draft laporan polis adalah seperti berikut. Saya, nama, nombor kad pengenalan. Isikan seorang rakyat Malaysia dan pemimpin keadilan ingin membuat laporan polis mengenai kecuaian bekas Perdana Menteri Malaysia ke-6 iaitu Dato' Sri Najib Tun Razak yang telah menyebabkan negara berdepan dengan tuntutan yang berjumlah sekitar 67.5 bilion ringgit Malaysia dari waris Kesultanan Sulu. Tuntutan ini bermula ekoran daripada keputusan pentadbiran Dato' Sri Najib Tun Razak untuk menghentikan bayaran tahunan kepada waris Kesultanan Sulu seperti kehendak perjanjian dalam tahun 2013. Sepatutnya, sekiranya beliau tidak cuai dalam menjalankan tugas sebagai Perdana Menteri, beliau telah memastikan semua langkah diambil untuk menghalang dan menangani tindakan undang-undang susulan setelah bayaran itu dihentikan. Rangkap ketiga atau peranggan ketiga, keputusan itu mencetuskan tindak balas, langkah balas waris Kesultanan Sulu yang yang memulakan tindakan saman di peringkat antarabangsa terhadap Kerajaan Malaysia. Notis tindakan saman yang diambil telah dihantar kepada pentadbiran beliau pada 2 November 2017 semasa Dato' Sri Najib masih Perdana Menteri. Perenggan seterusnya, sebagai rakyat Malaysia, saya meminta supaya pihak berkuasa menyiasat Dato' Sri Najib Tun Razak di bawah peruntukan kanun jenayah sedia ada iaitu Akta 574 dan peraturan-peraturan yang mengikat seorang penjawat awam semasa dalam perkhidmatan.
seperti yang terkandung termaktub di dalam Perkara 132 Perkhidmatan-perkhidmatan awam dan peraturan-peraturan pegawai awam, kelakuan dan tata tertib 1993 di bawah Perlembagaan Persekutuan PUA 395 untuk menentukan unsur-unsur kecuaian yang telah dilakukan oleh Dato' Sri Najib Tun Razak dalam menangani isu ini. Rangkap seterusnya atau perenggan seterusnya, saya berharap laporan ini membolehkan kertas siasatan dibuka untuk memastikan penjawat awam menjalankan tugas dengan penuh ketelitian tanpa kecuaian. Tanpa kecuaian yang boleh merugikan rakyat dan negara. Perenggan seterusnya, saya membuat laporan ini demi menjalankan tanggungjawab civik saya sebagai seorang rakyat Malaysia. Saya sendiri akan membuat laporan polis di Balai Polis Setiawangsa bersama sama YB Nik Azmi Nik Ahmad, Ahli Parlimen Setiawangsa, jam 11 pagi esok, iaitu hari ini 19 Julai 2022. Selepas membuat laporan polis di balai polis itu, saya galakkan semua yang terlibat membuat kenyataan media, menyebarkan berita, menyebarkan berita dan menghantar berita secara visual ke media sosial untuk mendidik rakyat mengenai kesan kecuaian penjawat awam di peringkat tertinggi kepada rakyat. Demikian ditulis oleh Rafizi Ramli, Timbalan Presiden Keadilan. Okey, so itulah isi laporan polis di seluruh negara terhadap Dato' Sri Najib Tun Razak kerana kecuaian beliau semasa beliau menjadi Perdana Menteri dalam isu tuntutan waris Sultan Sulu. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya. Cintai Malaysiaku, kita jaga kita. Jangan lupa, kita jumpa lagi. Tinggalkan komen anda. Bye-bye Malaysia. Bye.